Ha, ramailah orang tanya dekat aku, dekat YouTube, dekat aku punya IG dan DM. Okay, graphic designer ni guna apps apa or software apa? So, kalau korang nak tahu, jom. Hai, selamat datang dengan studio yang menang aku bincangkan menunya hot dengan ekspertis aku dalam bidang graphic design, branding dan juga marketing selama 8 tahun. Ha, so, topik yang aku ada untuk ini iaitu ramailah orang tanya aku, abang, jadi graphic designer ni nak pakai software apa, apps apa? Ha, so to make it short, simple, clean and sweet, memang tak ada apps. Aku tak sarankan apps juga. So kenapa aku tak sarankan apps? Disebabkan apps ni dia dah simplifikan banyak function, banyak benda. Ha, so as a graphic designer, korang tak patut depend dekat apps lah. Aku prefer korang memang buat benda daripada scratch, and then memang belajar macam mana nak buat this effect, that effect. Ha, kalau guna apps, dia dah ada dah effect tu. So korang tak boleh nak buat apa. So macam nanti pula kalau dah terlalu guna apps, nanti korang jadi lagi depending, ha, okay? Okay, and then bercakap pasal software ni pula, okay, satu je software yang memang graphic designer memang guna sampai sekarang, even though dia adalah software-software lain yang orang lain created, but yang ni memang king of the king, memang sentiasa akan guna, even the whole world guna, iaitu Adobe. Yes, so Adobe software ni dia ada banyak jenis Adobe. So Adobe ni a company, tapi dia develop banyak kind of software. So software yang selalu graphic designer gunakan, memang paling selalu digunakan, iaitu dua lah, iaitu Adobe Illustrator dengan Adobe Photoshop. So bercakap pasal Adobe ni, dia memang akan ada selamanya lah aku rasanya, sebab dia macam benchmark untuk graphic designer guna, belajar dan faham. So even though dia ada software-software lain yang memang macam untuk design, tapi memang daripada orang start belajar, kerja, even kerja international ke apa, semua graphic designer guna Adobe. Ha, Adobe software ni macam internationally used lah, semua orang guna. So dia dah letak macam a benchmark yang okay, kalau kau nak jadi graphic designer, kau memang kena belajar Illustrator dengan Photoshop at least lah. Ha, so Adobe ni dia keluarkan banyak jenis software untuk video editing, VFX, sound, video, macam-macam lah, photo manipulation, printing apa, dia banyak jenis. Tapi benda yang selalu graphic designer gunakan, yang itu dua lah yang aku cakap, iaitu Photoshop dan Illustrator. Okay, and then kenapa aku memang lean on kepada Adobe ni, sebab kalau kau dah kerja dalam industri kan, okay, kau nak transfer file dengan senior ke apa, dia akan tanya, eh, buat aku file AI. Ha, AI ni Adobe Illustrator lah. Ha, so and then let's say kalau korang kerja international sekalipun, ha, macam designer daripada Mexico nak minta apa design file, dia akan tanya, ha, do you have the AI file or like PS file? PS file is Photoshop file, or AI is AI file. So memang globally memang dia akan guna Adobe. Ha, dia takkan guna software lain ataupun apps. Ha, okay. Lagi satu, semua tempat printer atau printing company, printing factory ke, memang gunakan AI file. Ha, untuk hantar print, dia perlukan file tu. Ha, so dia memang memang digunakanlah untuk semua orang. Okay, aku cakap pasal Adobe ni, dia ada banyak kind of like software yang dia buat kan, tapi semua nama dia start dengan Adobe dulu. Okay, so aku akan listkan benda yang aku rasa sangat penting lah as a graphic designer untuk belajar. First kali iaitu Adobe Photoshop. Okay, Photoshop is digunakan untuk edit gambar, buat gambar tu better, brighter, and then buat photo manipulation, editing sikit-sikit. Tapi dia mostly based on pictures. Ha, dia bukan untuk buat design. Ha, okay. And then second thing is paling important untuk graphic designer, which is Adobe Illustrator. Adobe Illustrator is kau design, kau create semua dalam tu, untuk buat printing ke, untuk buat banner, flyers ke apa semua, dia gunakan that AI file. Okay, so untuk Photoshop, dia guna file, and then dia punya end product is raster file. Untuk AI, dia guna vector file. So vector file ni, bila kau print ke atau kau enlarge, dia takkan pecah, ha, benda tu. Okay, and then benda yang aku rasa as a graphic designer patut belajar sikit lah, tak banyak pun actually, Adobe Premiere Pro and also Adobe After Effects. Adobe Premiere Pro mostly pasal macam ni lah, aku buat video ni, aku guna Adobe Premiere Pro, cara nak cut, nak edit simple-simple. Then dia macam more like untuk composition video. Untuk After Effects pula, pada siapa yang suka buat effect-effect, ha, untuk buat VFX, keluar api, kau terbang ke apa kan, ha, meletup pom-pom, ha, itu Adobe After Effects. And then dia ada lagi Adobe lain, tapi Adobe lain ni dah macam tak bersangkut rapat sangat dengan design lah. So macam Adobe untuk sound lah, untuk mixing lah apa semua tu lah. Itu aku tak ambil tahu sangat. So ini empat yang aku rasa valuable untuk korang belajar. Ha, and then dia ada juga lah 3D lah apa semua tu, tapi aku tak go into that sangat. Ha, aku more in like this side sikit. Ha, okay, nak belajar graphic design, korang kena belajar dulu macam mana nak guna software tu, iaitu Adobe. Ha, so nak belajar dekat mana? Okay, dekat uni pun memang dia orang memang akan ajar course ni dan gunakan Adobe punya software. And then kalau korang
nak belajar online pun boleh ambil online course ke, atau macam short courses yang macam orang buat 3 hari punya course, seminggu punya course yang korang kena pergi attend ke, itu pun not bad juga sebab senang, korang boleh tanya direct terus dekat apa orang yang ajar tu, ni macam mana tu macam mana. Kalau online course ni dia susah sikit, macam mana kita nak ajar dia kan, sebab keyboard dekat sini, macam nak tunjuk keyboard tu kan, ha, okay. And then kalau dua-dua pun tak boleh, korang boleh belajar kat YouTube macam aku. Aku belajar kat YouTube je, aku belajar sikit-sikit-sikit sampai aku faham. Ha. Basically, banyak tempat kau boleh belajar pasal apa Adobe ni. So dia tak semestinya memang oh kena masuk uni je boleh belajar, tak, masuk YouTube ke apa. Dia banyak cabang lah sekarang ni. Ha. Okay, kat mana nak cari apa Adobe software ni? Okay, Adobe software memang ada terjual dekat dia orang punya, terjual pula, memang dijual dekat dia orang punya website, iaitu by subscription plan. So dia ada subscription plan by yearly, dia ada monthly, and then secondly dia ada based on per product. So let's say korang nak untuk Photoshop je, okay, ha, korang boleh subscribe untuk Photoshop je, ha. Kalau korang nak set in bundle macam Photoshop dengan Illustrator, mungkin sekali, okay, ini harga dia, ha. So dia buat subscription plan sebab dia akan update setiap hari atau setiap minggu macam tu lah. Dia ada banyak patch-patch dia, dia ada macam function baru, function ni, and then kalau let's say ada problem ke apa, korang boleh direct minta dia punya apa service center untuk settlekan untuk korang, ha. Tapi apa yang aku nak cakap sini, yang aku tak endorse lah, tapi kalau movie pun boleh ada cetak rompak, software pun ada lah, ha. So itu sedikit sebanyak lah daripada persoalan yang ramai tanya, okay, pakai apa apps apa ke, pakai software apa. So aku tak endorse langsung lah apps lah, okay. So memang aku endorse Adobe punya software, and then kalau boleh, kalau siapa yang nak jadi graphic designer ni, okay, try to tengok tutorial macam mana nak guna apps ni, apps pula, nak guna software ni lah. And then the problem dengan software Adobe ni, dia sangat-sangat berat. So laptop yang korang kena ada ni kena heavy duty sikit. So selalu, that's why aku selalu suggestkan kepada sesiapa je yang tanya aku, laptop apa, cari laptop gaming. Paling murah yang aku rasa pun adalah RM3,000 macam tu ke RM3,500. Ha, so laptop gaming ni dia more heavy duty, grafik dia pun tinggi, so dia boleh support software Adobe ni. Sebab software Adobe ni sangat-sangat berat. Bukan berat in physical, berat yang anda pegang, tak, berat untuk laptop, ha, okay. So kalau korang ada any question yang korang nak tanya ke, korang boleh DM aku dekat aku punya IG, ha. Aku ada IG, kenapa tak follow, ha, okay, ha. So tolonglah follow, and then kalau korang ada question, korang boleh komen kat bawah dan aku akan reply, ha. So thank you for watching, harap aku cakap ni korang boleh faham lah, okay. So thank you for watching, see you guys soon, bye.